حجي محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Masih-masih muslimat yang dimuliakan al alhamdulillah syukur pada Allah SWT pada kali ini kita masuki surah yang baru. Surah yang dimaksudkan merupakan surah Al-Hujurat iaitu surah yang ke-49 dan berdiri di atas 18 ayat. Sebagai permulaan saya bacakan untuk tuan-tuan tiga -tuan, ayat yang awal di surah yang mulia ini yang merujuk pada bilik-bilik ataupun kamar-kamar. Nanti kita akan lihat lebih lanjut bagaimana yang dimaksudkan di sini tentang pendidikan yang, yang, ditekankan oleh Islam oleh Allah SWT kepada generasi para sahabat untuk diikuti oleh umat Islam sampai ke hari kiamat. Bagi tuan-tuan memiliki tafsir kasir افتحوا بكره صفحه 9 صفحه 105 فما الله سبحانه وتعالى في اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله ان الله سميع عليم يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تهبط اعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين أمتن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم سرك الله العظيم ترجمانه وهاي orang-orang yang beriman janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya dan bertakwalah kepada Allah sebenarnya Allah maha mendengar lagi maha mengetahui wahai orang-orang yang beriman jangan kamu meninggikan suaramu lebih daripada suara Nabi dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang nyaring Sebagaimana negara kerasnya suara sebahagian kamu terhadap sebahagian yang lain supaya tidak terhapus pahala amalanmu sedangkan kamu tidak menyedari sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya di sisi Rasulullah mereka itulah orang-orang yang telah diuji hati mereka oleh Allah untuk bertakwa bagi mereka keampunan dan pahala yang besar baik surah ini namakan Al-Hujurat mufradnya Hujrah kata Al-Imam Ibn Hajar al ini dalam Fasdul Bari mensyarahkan ayat-ayat surah Al-Hujurat ini daripada hadis-hadis pilihan yang dipilih oleh Al-Imam Al-Bukhari menarik juga Alhamdulillah tuan-tuan bagi tuan, -tuan depan yang memiliki peluang mungkin kita ni merupakan guru di sekolah pesyarah di universiti kita pemimpin di mana peringkat sekalipun memiliki kitab hadis yang namanya Fatul Bari ni satu aset yang penting untuk umat Islam cara memahami hadis-hadis himpunan al Al-Bukhari Alhamdulillah Fatul Bari telah pun diterjemahkan sepenuhnya dalam bahasa yang mudah untuk kita faham mudah-mudahan kita boleh mendapatkannya telah pun diterjemahkan oleh pusaka Imam Syafi'i dari Jakarta Jazakumullahu anna kula Allah memberkati usaha mereka lakukan jadi kalau kita perhatikan Al-Hujurat ni datang perkataan mufradnya hujrah kerana ia menceritakan pengajaran bagaimana mengajar adab sopan santun kepada sekumpulan orang Arab yang datang manggil-manggil Rasulullah dari balik hujrah iaitu rumah Nabi SAW rumah isi-isi Nabi ni isi-isi yang mulia yang suci yang berjumlah 9 orang ni mereka memiliki hujrah masing-masing jadi kalau kita lihat antara sebab nuzul ruya anna ba'dal arab al Jufah ja'u ila hujurati azwajin nabiy sallallahu alaihi wasallam yunadunahu ya muhammad ukhruj ilaina ya muhammad. Muhammad ukhruj ilaina dan kita kita tafsir kita dapat lihat sebagai contohnya dalam Abdul Mansur li Imam Suyuti yang tadi sampai bahawa sini bagian daripada orang Arab yang berhati kering ni al jufah al jafi orang yang hatinya kering datang kepada masjid Nabi itu memanggil Nabi macam memanggil sebagian daripada kawan-kawan mereka Muhammad keluarlah kepada kami ini tidak beradab langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surah ini juga kalau kita lihat dalam tafsir sawi menjelaskan bahawa panggil oleh para ulama tafsir dengan nama surah al akhlaq wal adab itu surah yang mengandungi permasalahan isu sentuhannya lebih kepada perkara bersifat akhlak dan juga adab sebab surah ni memberikan bimbingan peradaban kepada masyarakat yang ingin mengamalkan Islam bagaimana mekanisme peraturan kehidupan yang menerasakan kepada cara yang Allah SWT kehendaki surah ni akan kita lihat bagaimana ia menyanjung akhlak yang mulia dan amal buatan yang terpuji dan surah ni juga terdapat panggilan menggunakan sebutan iman sebanyak 5 kali kita akan lihat Allah menyatakan Ya ayuhalladzina amanu sebanyak lima kali. Dan dalam perkara-perkara pokok asas dalam surah Al-Hujarat ni, ada lima perkara. Pertama, minta anti Allah SWT rasulnya. Yang kedua, mengagungkan ke Rasulullah SAW. Kemudian, suruhan perintah untuk kita mengklarifikasikan satu kebenaran maklumat yang sampai kepada kita. Kemudian, larangan untuk jangan merendahkan orang lain. Kemudian, larangan mencari keburukan, menghebah-hebahkan keburukan orang lain, ghibah dan juga su'uzan bil-muslim, buruk sangka kepada orang Islam. Nanti kita akan lihat dalam huraian dikemukakan manusia, surah yang mulia ni. Persesuaian surah ni dengan surah yang sebelum itu surah Al-Fath kalau kita perhatikan surah sebelum ini bagaimana larangan memerangi orang-orang kafir maka dalam surah ni kita akan dapat lihat keterangan untuk memerangi golongan yang mengingkari perintah Allah SWT. Kalau surah sebelum ni Allah Taala menyebut di hujungnya wa'dallahu Wa ladzina amanu. Allah menjanjikan untuk orang beriman. Sedangkan surah Al-Hujurat ni Allah mulakan dengan ya ayyuhalladzina amanu. Tujuannya untuk mengingatkan orang-orang yang beriman atas kedudukan yang mulia yang terhormat yang ada di sisi Allah ketika mereka digambarkan sebagai orang yang keras terhadap musuh iaitu orang kafir dan saling menyayangi sesama mereka maka perkara itu menuntut untuk menjaga sentiasa darjat makam kemuliaan yang telah pun Allah berikan untuk mereka dan dalam surah ni kedua-dua surah ni kalau kita perhatikan surah Al-Fatih atau surah Al-Hujuran ada penyebutan tentang kemuliaan kedudukan Nabi yang terhormat yang tinggi terutamanya pada bahagian awal daripada kedua-dua surah ni jadi kemuliaan yang dia diajar oleh Islam, diajar oleh Allah SWT ini. Natijahnya supaya setiap orang beriman untuk menyayangi, meridai, merasa senang dengan apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa senang padanya. Sebagaimana dalam surah Al-Fath, baginda merasa ridha di atas keputusan ketetapan Allah iaitu berlakunya Sulhul Hudaybiyah. Perjalanan Hudaybiyah yang menyaksikan umat Islam kena balik semula dan kena buat gencatan senjata dengan syarat-syarat yang nampak seolah-olah berat sebelah menguntungkan pihak musyrikin, tapi kalau itu merupakan ketetapan Allah yang disenangi oleh Rasulullah maka kamu orang beriman pun kena bersikap demikian. Kerana orang beriman ni prinsip mereka simple saja. Sami'na wa Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin yang Allah sekalian, surah ni merupakan surah Madaniyah. Surah diturunkan oleh Allah Taala selepas Nabi berhijrah ke Madinah. Jadi seperti tema surah-surah yang lain berkaitan dengan surah Madaniyah ni ada penekanan pada aspek-aspek yang bersifat hukum syariat iaitu hukum-hukum yang berkaitan dengan keteraturan masyarakat yang dibangunkan di atas dasar Islam pada masa itu berlandaskan kepada satu tarbiyah yang kuat dan moral yang kukuh sehingga yang demikian kita dapat lihat dia dinamakan juga dengan nama surah al-akhlaq kerana menyeru kepada pembinaan akhlak dan mengajar untuk menjaga memelihara etika jadi etika yang dijelaskan dalam surah ni ada dua satu bersifat umum satu bersifat khusus yang bersifat khusus adalah etika berkaitan dengan interaksi dengan Nabi SAW surah ni pada awalnya menjelaskan etika itu adab itu iaitu kita dapat lihat daripada awal lagi Allah SWT menyebut kepada orang beriman Ya ayuhallazina amanu la tuqadimu bayna yadillahi wahai orang yang beriman jangan kamu mendahului Allah dan rasulnya bertakwalah kepada Allah sungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui kemudian memerintahkan supaya mereka ini merendahkan diri bila bercakap dengan Rasulullah sallallahu sebagai satu tanda mengagungkan memuliakan menjaga kewibawaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dapat kita lihat dalam ayat yang kedua bila Allah Taala mengingatkan lagi kepada orang beriman ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fauqa sawti nabi wa la tajharu lahu bin qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbat ta amalukum wa antum la tashurun jadi suruhan kepada orang beriman ni supaya jangan meninggikan suara melebihi suara Nabi SAW bahkan kita akan lihat bagaimana ada para sahabat ini tuan-tuan kepada Rasulullah memahami kepada perintah Allah ni bila Rasulullah dah wafat pun Sina Umar Khattab anhu, bila melihat orang datang ke Madinah bercakap dengan suara yang nyaring yang kuat Sina Umar mengatakan kalau kau ni penduduk Madinah dah lama aku entam kau aku sebat kau kerana kami penduduk Madinah menghormati Rasulullah SAW hidup dan wafatnya SAW tuan-tuan tahu bagaimana keistimewaan kedudukan para sahabat ni di sisi Allah dan Rasulnya itu itulah Allah milik mereka untuk menjadi bangsa yang terbaik Umat yang terbaik yang menemani Rasulullah SAW Adab mereka ni bila bersalam dengan Rasulullah Sampai kalangan mereka berkata Termasuk Sayyidina Osman Afar radiallahu an Tangan kanan aku selepas menyentuh Rasulullah Aku tidak pernah memegang lagi auratku kerana Aku memuliakan Rasulullah SAW dengan tangan ini Kerana tangan ini untuk pegang Rasulullah sahaja Tidak lagi digunakan untuk menjamah Memegang perkara yang kotor Walaupun auratnya sendiri je ya. Sejak ia menyentuh tangan Rasulullah SAW Kerana selepas itu pun mereka akan bersalam lagi dengan Rasulullah SAW. Dan pengagungan yang seharusnya kalau kita lihat dalam kitab Syarafu'l-Mustafa oleh Imam Al-Kharkhushi menceritakan bagaimana para sahabat ni, kalau ada kalangan mereka yang nak mempunyai anak perempuan layak dikahwinkan, mereka tidak akan mengahwinkannya sampai mereka pasti bahawa Rasulullah SAW tidak memiliki niat untuk mengahwini anak perempuan itu, barulah mereka kahwinkan dengan mana-mana lelaki yang layak, di kalangan para sahabat ataupun anak-anak sahabat, Allahu Akbar jadi surah ni kemudian menintahkan orang beriman untuk memanggil Rasulullah dengan panggilan Nabi dan Rasul, bukan panggilan nama, macam memanggil seseorang kawan mereka, dan tidak boleh memanggil dengan nama panggilan yang dipanggil sebagai kunia sebagainya panggillah satu panggilan yang Allah sendiri aja untuk memanggil iaitu ayuhan nabi ayuhar rasul inilah kemuliaan yang ditetapkan oleh Allah SWT untuk orang beriman dan mereka terus mengamalkannya jadi surah ni menyatakan bahawa memperlahankan suara di hadapan baginda termasuk sebahagian daripada ketakwaan iaitulah surah ni mencela orang yang memanggil manggil baginda di luar bilik seperti dilakukan oleh Uyayna bin Hassan dan lain-lain nanti pada bahagian surah ini bila kita lihat kerana ini juga mencela sikap merasa telah buat baik kepada Allah dan Rasulnya bahawa mereka masuk Islam mereka merasakan dapat baik dah tu sebenarnya masuk Islam itu adalah hidayah daripada Allah yang patut mereka syukuri bukan mereka ungkitkan nanti kita akan lihat di hujung surah ni jadi surah ni kemudian membahaskan perkara yang namanya etika kemasyarakatan yang bersifat umum etika bagaimana berinteraksi seorang manusia dengan yang lain dan memberikan mengkonfirmkan perbuatan mulia dan mengajar mereka untuk menjauhi perbuatan-perbuatan yang menghina diri mereka dan menceritakan juga tentang rukun-rukun uh, ataupun tiang-tiang kemasyarakatan yang menjadikan mereka terpandang dan mulia di sisi Allah SWT dan di sisi manusia. Nanti kita akan lihat juga dalam surah yang penting ini walaupun pendek saja surah ni. Surah ni walaupun ala uh, kisariha dia surah yang pendek kata Syekh Muhammad Ali Sabuni rahmatullah alaihi dalam kitab tafsirnya sebab tafsir. Tapi dia surah jalilah dakhma dia surah yang besar yang agung kerana antara lain poin yang dibawakan dalam surah ini penekanan foundationnya iaitu supaya umat Islam ni memverify ni kita dengar verify ni kat bank dalam sistem account saja tapi sebenarnya dalam kehidupan kita betapa pentingnya amalan semikian dipegang sebagai satu asas supaya masyarakat kita tidak menyeleweng masyarakat kita tidak tersesat masyarakat umat Islam ini tidak terpesong untuk menerima semua maklumat dan dimuatkan dalam benak fikiran bahawa ia kebenaran padahal bukan begitu nanti kita akan lihat bagaimana kiraat yang menjurus kepada perkara ini iaitu fatabayanu ada yang baca sebagai pada batu tasabbut dengan tabayun ini penting jangan kita lekas-lekas mempercayai desas-desus kabar angin yang disebarkan oleh orang fasik nanti kita akan lihat bagaimana sesuatu perkabaran itu disebut oleh Allah sebagai inja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu maknanya semua informasi yang sampai kepada kita levelnya adalah level fusuk fasik Fasik nanti kita akan belajar lagi sekali apa yang dimaksudkan Bagaimana dia merupakan satu perkataan yang diperluaskan maknanya daripada makna yang asal Membabit tawassur Kalau kita belajar bahasa Arab bahasa Arab ni ada satu konteks ilmu balarahnya satu makna itu kemudian diperluaskan sedangkan asasnya merujuk kepada perkara yang kadang-kadang kita nampak berbeza dan surah ni juga menyanjung berbagai perkara yang berkaitan dengan keimanan implikasinya dan saya akan bawakan kepada tuan, -tuan kisah bagaimana perbalahan berlaku di antara umat Islam yang awal sehingga Allah turunkan ayat-ayat yang mulia ni betapa pentingnya kita untuk mengambil peranan sebagai muslih islah baina ta'ifataini minal mu'minin pentingnya umat untuk memegang tanggungjawab kalau mereka tidak ada jawatan supaya mempermainkan peranan menjalankan tanggungjawab sebagai islah bayin fiataini azifataini minal muslimin insyaAllah perkara ini akan kita lihat bagaimana para sahabat dahulu pun hampir-hampir terjerumus dalam perbalahan dan datang teguran daripada Allah mereka mempunyai nasi yang terbaik yang leka, -leka akur bagaimana ke itu insyaAllah kita akan kaji dalam episod-episod episod yang akan datang Wallahu'alam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ala alihi wa sahbihi wa والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته